Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kawan-kawan sekalian Saya nak tanya ni Korang pernah dengar tak tentang uh, secularism, uh, Liberalism Humanism semua tu Saya yakin dan percaya Korang mesti pernah dengar kan Tentang pahaman-pahaman ni Jadi pada hari ini InsyaAllah Saya nak kongsikan sedikit Beberapa lagi pahaman-pahaman lain Yang wujud pada hari ini Dan Pahaman-pahaman ni Sangat-sangat bahaya. Jadi penting untuk kita semua ambil tahu tentang fahaman ni. Jadi kita pergi ke fahaman yang pertama. Fahaman yang pertama adalah fahaman materialism. Apa maksud fahaman materialism ni? Okey. sebelum tu, saya nak bagi tahu. Apabila perkara yang kita tidak nampak, kita dapat buktikan itu kita panggil material. Dan perkara yang kita tidak nampak yang bersifat gaib. Ini dia panggil spiritual. Jadi, golongan yang mempunyai fahaman materialism ni, mereka hanya percaya kepada benda yang nampak dan perkara yang dapat dibuktikan. Apa maksud perkara yang dapat dibuktikan? Ha, macam contoh, ha, penyakit kan? Ha, penyakit yang ada dalam diri kita. Kita tak dapat nak tengok penyakit tu demam. Kita tak dapat tengok demam tu. Tapi, penyakit yang ada dalam diri kita tu, demam ke Uh, HIV ke Dapat dibuktikan oleh sains Jadi perkara itu diorang percayalah Sebab dapat dibuktikan Tapi perkara yang bersifat aghaib Spiritual Macam contoh syurga neraka uh, Azab Kubur ke uh, Alam akhirat ke Wahyu ke uh, Allah Ta'ala ke Tuhan kita Yang kita tak dapat nak tengok Tuhan kita Jadi mereka tak percayalah benda-benda ni Sebab apa? Benda-benda ni semua diorang cakap uh, dia orang tak dapat nak dibuktikan, dia orang tak dapat uh, nak tengok benda tu. Jadi dia orang tak percaya. Okey, ini fahaman yang pertama iaitu fahaman materialism. Kita pergi kepada uh, fahaman yang kedua iaitu fahaman sekularism. Fahaman sekularism ini agak tersebar luas lah pada hari ini, tersebar luaslah boleh dikatakan dan bahaya, sangat-sangat bahaya. Apa itu fahaman sekularism ni? Fahaman sekularism ni adalah satu fahaman yang memisahkan agama daripada kehidupan dunia. Maksudnya apa? Ada orang kehidupan seharian hanya berfokuskan kepada duniawi tanpa menghiraukan dimensi akhirat. Maksudnya agama letak tepi. Dunia jalan menggunakan peraturan dunia. Sebagai contoh, saya buat dua contoh. Yang pertama, seorang pemimpin apabila mempunyai pemikiran sekularisme, dia perlu mentadbir negara dia hanya menggunakan peraturan dunia tanpa melibatkan agama dalam pemerintahannya And, nak baca ayat-ayat Quran dalil-dalil tak boleh kerana itu semua agama jadi dia hanya perlu mentadbir aa, negaranya itu hanya menggunakan sistem dunia ataupun peraturan-peraturan yang ditetap oleh dunia yang keduanya contoh yang kedua fahaman sekularisme ni adalah undang-undang perundangan yang melibatkan agama tidak boleh ada contohnya mahkamah syariah pada hari ini hukum hudud semua tu tidak boleh ada lah kerana semua itu Agama. Melibatkan agama. Jadi, diorang tak nak. Diorang nak letak sebelah-sebelah. Okey, agama-agama. Uh, Dunia-dunia. Uh, jadi, itulah fahaman sekularisme. Jadi, fahaman ni dah lama dah. Sejak zaman dulu lagi. Zaman Kristian uh, di Barat lagi, diorang memisahkan. Sebagai contoh, memisahkan kuasa politik daripada gereja. Gereja-gereja, politik-politik. Uh, sama juga pada hari ini. Orang yang mengatakan... Uh, politik uh, agama dengan politik perlu dipisahkan itu liberal lah tu antara contoh liberal fahaman yang ketiga adalah fahaman uh, eh, eh, bukan liberal eh uh, secularism yang tadi tu okey fahaman yang ketiga adalah fahaman liberalism uh, secara mudahnya liberalism ni bebas lah pada hari ini sangat banyak orang yang nak bebas maksudnya mereka tak nak terikat dengan peraturan agama mereka tak nak terikat dengan Autoriti agama. Maksudnya contoh agama Islam. Apa yang peraturan Islam tetapkan, aa, perempuan tak boleh jadi lelaki, lelaki tak boleh jadi perempuan, perempuan tak boleh berpakaian lelaki, lelaki tak boleh berpakaian perempuan, itu ditetapkan oleh agama Islam. Jadi orang yang berpahaman liberal ni tak nak pakai benda tu. Mereka menolak Autoriti agama. Jadi mereka bebas. Mereka ingin lakukan apa yang mereka selogi, apa yang mereka apa naluri mereka katakan tak ada siapa halang. Jadi fahaman ini sangat banyak berlaku pada hari ini Contohnya apa? Contohnya fahaman LGBT Kan diorang ada buat uh, demonstrasi uh, Berjalan di uh, Membuat uh, Berkumpul di tepi-tepi jalan Han, mereka menjuangkan hak kebebasan bersuara. Jadi, apabila ada fahaman ni dalam diri mereka, iaitu fahaman liberal, sekular, material semua tu, muncullah fahaman yang keempat, iaitu fahaman rationalism. Mereka hanya berfikirkan logik saja. Macam contoh tadi, liberal, bebas. Apabila mereka bebas, mereka tak tak menggunakan agama dalam uh, kehidupan seharian mereka, mereka guna apa? Mereka guna logik akal. Apa yang mereka rasa logik, itulah yang mereka buat. InsyaAllah kejap lagi saya sambung lagi. Beberapa lagi fahaman. Okay, kita pergi pula kepada uh, pemikiran seterusnya. Sebelum ni kita telah bincang tentang pemikiran sekularism, uh, liberal, uh, rationalism. Sekarang kita pergi pula kepada pemikiran humanism. Apa itu pemikiran humanisme ni? Pemikiran humanisme ni adalah satu pemikiran yang membincangkan tentang aspek kemanusiaan. Mereka menekankan tentang aspek logik, uh, aspek etika, moral. Permasalahannya, mereka tidak bergantung kepada agama. Mereka hanya membincangkan perkara ini tanpa melibatkan agama. Jadi, apabila berlaku macam ni, muncullah pahaman yang seterusnya. Iaitu pahaman human right. Arti kata mudah, human right ni, manusia ni mempunyai keinginan. Jadi mereka menjadikan keinginan mereka itu sebagai hak asasi mereka. Maksudnya tiada siapa boleh halang. Ikut suka hati mereka, nak buat apa keinginan mereka. Agama tidak boleh halang. Siapa-siapa uh, pun tidak boleh menegur mereka. Pemasalahnya, kalaulah keinginan mereka itu keinginan yang baik, kita boleh terima lagi. Tetapi keinginan yang tidak baik. Sebagai contoh, lelaki nak jadi perempuan itu keinginan mereka jadi apabila adanya pemikiran human right ini mereka menjadikan itu hak asasi mereka tiada siapa boleh halang kerajaan tak boleh halang orang lain tak boleh tegur bukan itu saja uh, uh, LGBT golongan LGBT homoseksual mereka kata itu keinginan mereka jadi human right ini menjadikan keinginan mereka itu hak asasi mereka jadi mereka nak homoseksual ke uh, li, uh, lesbian ke itu hak mereka tiada siapa boleh halang jadi apabila semua orang ada hak Dia ni ada hak Orang ni ada hak Hak ni berbeza-beza Muncullah pahaman yang seterusnya Iaitu pahaman pluralism Iaitu setiap pahaman ni betul Tak ada yang salah dia ni kat, dia punya dia punya hak dia betul. Yang ni betul. Si A kata betul, si B kata betul, si C kata betul. Semua betul. Tak ada siapa yang salah. Jadi, apabila semua orang betul, macam mana dia orang nak menetapkan sesuatu undang-undang, nak menetapkan uh, satu ketetapan sebab mereka dah mengetepikan agama. Sebab tu uh, setiap pahaman yang saya ceritakan daripada awal dulu sekait, saling berkait. Apabila mereka uh, sekular, liberal Uh, menetap tepikan agama Uh, tidak uh, tidak tidak patuh kepada autoriti agama. Jadi mereka tidak menggunakan agama dalam menetapkan peraturan. Jadi muncullah pahaman yang yang seterusnya iaitu pahaman demokrasi. Apabila semua paham uh, apabila semua pendapat orang ni betul, si A betul, uh, macam uh, pahaman uh, pluralism tadi, semua betul A B A betul, B betul. Jadi macam mana dia nak menentukan peraturan? melalui fahaman demokrasi ini. Maksudnya tengok majoriti. Mana yang banyak maka itulah betul. Maka fahaman-fahaman ni semua bahaya kerana mereka tidak menggunakan agama. Jadi sampai situ saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.